Assalamualaikum. Boleh teacher nak cakap dengan Hayan, Aiman, Nina dan juga Aisyah? Bertemu lagi kita di dalam online class with teacher Yana. Ha, kawan-kawan tengah buat apa tu? Kawan-kawan sihat ke tak? Your chin. These are your cheeks. These are your ears. These are your eyes. Yeah. Head, nose, mouth. Chin, cheeks, ears, eyes. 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 This is your head. This is your nose. This is your mouth. This is your chin. These are your cheeks. These are your ears. These are your eyes. Pada minggu ini, Tiziana nak kenalkan kawan-kawan dengan anggota yang terdapat pada muka. Kita ada mata, hidung, mulut, gigi dan juga telinga. Mata, hidung, mulut, telinga. Tugasan pada minggu ini adalah what you see in the mirror. Ibu bapa mengeluarkan cermin serta menunjukkan cermin tersebut kepada kanak-kanak. Kemudian, ibu bapa perlu meletakkan cermin di sebelah kanak-kanak serta meminta mereka melihat cermin dan menceritakan apa yang mereka lihat di dalam cermin tersebut. Kemudian, ibu bapa perlu mengedarkan kertas dan pensel warna kepada kanak-kanak. Ibu bapa menggalakkan kanak-kanak melakar lukisan wajah mereka serta melukis mata, hidung, mulut dan juga telinga. Selain itu, ibu bapa perlu menggalakkan kanak-kanak menyebut nama anggota yang dilukis. Ibu bapa boleh memberikan kanak-kanak kebebasan untuk mewarna lukisan wajah mereka sehingga siap.